Soal Wang Ehsan dibangkitkan. Apa pernah saya sebut bahawa ini dibatalkan? Cuma saya sebut sebahagian kecil daripada peruntukan ini akan disalur terus. Kalau dah tahu Terengganu negeri miskin, apa salah Menteri Kewangan kata salur Wang Ehsan itu direct kepada orang miskin? Di mana dah salahnya? Dan kerana kadar kemiskinan Terengganu itu masih 12% 2020. Jauh lebih rendah, lebih tinggi daripada kadar kemiskinan kebangsaan. Dan Kelantan yang mencecah 21%. Jadi ini, kita tidak akan kurangkan jumlah yang kita janjikan untuk Wang Ehsan. Tetapi, kita nak tentukan dalam beberapa kategori, wang itu disalur terus. Kalau tidak, berilah banyak mana pun Wang Ehsan, kadar kemiskinan di Terengganu, Kelantan masih tahap yang sama. Jadi ini saya jelaskan supaya jangan bangkit lagi soal zalim, zalim. Dia jadi mantra.